Aku beli Barbie Dream House yang berharga RM1,499. Tapi guna Shopee Pay Later 12 kali bayar. Anjir, kotaknya gede banget ya. Beli mahal-mahal ni harga rumah sewa aku ni, tapi dolls not included. Time aku nak unboxing lah, time ni lah aku nak sibuk duduk kat sini. Trust the process guys. Siap bagi rumput lagi. Macam sama je yang dekat luar tu. Tak pasal-pasal aku kena jadi kontraktor. Belum apa-apa lagi aku dah dapat penyewa rumah. Hampir siap rumahku syurgaku. Anyway guys, jangan lupa dapatkan semua collection perfume aku ya. Ini bau yang terbaru, bau strawberry juice plus bubblegum. Sumpah wangi gila and sweet sangat-sangat. Korang akan jatuh cinta lepas bau. This one pula bau fruity-fruity. This one bau vanilla-vanilla sikit. And this one antara best seller, bau raspberry vanilla. Sumpah soft gila and semua wangi-wangi. Yang penting semua bau ni tahan lama. Candy pink tak ada dengan saya sekarang tapi dekat Shopee still ada. Okay guys, dah siap pasang. Sumpah besar gila. Jom kita buat house tour. Kat belah sini ada buaya yang terbang. Ini tempat tidurnya bersama selimut bulu-bulu. Atas ni tempat barbecue dan juga padang bola sepak. Belah sini pula. Ada orang tengah berak. Sorry. Kacau privacy pula. Ni pintu masuk. Boleh buka tutup. Samsiah tengok TV. Khusyuk betul. Ni dapur dia. Kita boleh pasang lampu ya. And then kalau kita bosan-bosan, kita boleh dengar muzik. Kalau malam dah nak tidur, pasang bunyi cengkerik. Kat atas ni tengah berparti. Tak sangka ada Barbie rempit. Baju Hello Kitty warna kuning ropol-ropol dengan skirt ni pun warna kuning dengan love-love-nya. Siapa stylist kau? Kau cakap kat aku? Ada penghuni lain lah dekat sini. Samsiah nak main gelongso. Smooth landing. Tam-tam naik lift guys. Keluar tingkat 3. Tak mau ke? Okeylah, kita turun balik. Okay guys, thank you for watching my house tour. Bye.